Assalamualaikum. Semua, hari ini kita nak belajar bab 6, Asid dan Alkali, Sains Tingkatan 2, GSSM. Okay, sebelum kita mula, cikgu nak ucapkan terima kasih dulu kepada cikgu Nur Azila Khalid daripada SMK Ulu Tiram Johor yang telah siapkan slide ni. Banyak slide yang dia buat yang cikgu akan guna untuk ajar ketika PDPR ni. Okay, sebelum kita start macam biasa, kita akan tengok dulu apa yang kita nak belajar untuk bab 6. Okay, kita ada 4 subtopik untuk bab 6. So yang pertama, sifat-sifat asid dan alkali. Okay, sifat alkali ni kita ada 6 ciri-ciri lah untuk kita nak kenal benda ni, cecair ni bersifat alkali atau bersifat asid. So kita boleh uji dia. Okay, lepas tu ada petunjuk. Petunjuk ni maksud dia kalau awak jumpa satu cecair, macam mana awak nak tahu dalam ni ada asid? Asid ni kuat ke tak kuat? Apa perubahan yang menunjukkan asid ni kuat atau tak kuat, ataupun apakah ini alkali ataupun asid. Kita juga nak belajar kegunaan dalam kehidupan harian. So kita nak guna dalam sektor pertanian, dalam sektor perindustrian. Asid ni bukannya semua tak bagus, ada juga yang bagus. Okey, last sekali kita nak belajar proses-proses peneutralan. Peneutralan ni maksud dia daripada asid, kita tak mau bagi dia jadi asid, bagi jadi neutral, bagi jadi air biasa. Ataupun dia alkali, kita nak tukar dia pergi jadi larutan neutral. Okey, dia tak sifat alkali. So, apa kita patut kita buat dan macam mana kita nak apply. Okey, so kita belajar 6.1 je. Sekejap je tajuk ni. 6.1, sifat asid dan sifat alkali. Okey, so tengok ada dua benda ni. So, ni sabun. Okey, ni cuka. Okey, cuka ni rasa macam mana? Okey, cuka rasa masam-masam. Sabun, ada pernah rasa sabun? Try lah, gigit sikit. So, sabun ni selalunya rasa pahit kot. Kalau berani lah. Don't try this at home. Okay, so daripada dua ni kita dah tahu lah. Ini adalah salah satu sifat-sifat asid dan alkali. So, asid ni dari sejarahnya berasal daripada perkataan acidus, yang bermaksud masam. Benda-benda yang masam ni berasid lah. Sebab tu, ayat oren pun dia masam sikit. Sebab dia ada asid citric. Manakala alkali berasal daripada perkataan Arab alkali, yang bermaksud abu tumbuhan. Okey, abu tumbuhan ni dia rasa pahit dah. Pia rasa sayok-sayok yang hangit tu. Ha, tu pahit kan. Ha, so tu dia bersifat alkali lah. Okey, tu senang nak ingat. Okey, contoh asid hidroklorik dan cuka, contoh untuk alkali natrium hidroksida. Hidroksida ni macam garam sikit dan air sabun. Okey, tapi jangan bagi rasa lah. Air sabun macam mana. Okey, tu sifat paling basic kita nak tahu. Okey, sifat-sifat alkali selain daripada tu, okey, ada benda yang kita nak tahu. Yang ini table ni awak tengok dalam buku teks pun ada, jadual 6.2. Okey, tolong take note benda ni, maksud dia ingatlah. Benda ni mungkin soalan exam yang akan tanyalah. Nyatakan ciri-ciri asid atau ciri-ciri alkali. So alkali ni pH kurang dari 7. Okey, apa dia pH? Okey, nanti kita akan bincang, kita tengok dia punya jadual pH. Nilai pH kurang daripada 7, berasa masam, menghakis. Menghakis ni ikut kekuatan dia jugalah. Kalau asid yang lemah, dia tak menghakis. Kalau asid yang kuat tu, boleh menghakis lah sampai kulit kita boleh melecok semua tu lah. Okay, then kita nak tahu dia tu asid ke tak. Kertas litmus biru. Kertas litmus ni form 1 kita pernah guna. Kertas litmus biru, dia tukar kepada merah. Okay, asid ni dengan bahasa mudah dah, asid ni selalu merah lah. Biru, dia tukar jadi merah. Kalau kita ambil litmus merah, dia tak jadi apa lah. Bertindak balas dengan logam untuk menghasilkan gas hidrogen. Okey, yang kita ada eksperimen aktiviti yang akan membuktikan benda ni nanti. Okey, bagi alkali pula, alkali ni nilai pH dia lebih daripada 7. Maksud dia lagi tinggi daripada 7. 7 ni neutral, neutral kat sini. So, kalau dia ke sini sampai 14 ni, dia semakin beralkali. Kalau dia kurang sampai 1, means dia semakin berasid. Kalau dia 7, dia koman lah, tak ada apa, neutral. Kalau dia kat sini, kat sini, dia tak kuat lah. Okay, so rasa pahit, ni benda yang paling ketara. Juga menghakis, alkali pun boleh menghakis ikut kekuatan dia juga. Okay, dia tukar litmus merah ke biru. So, alkali ni dia kalau biru. Kalau litmus biru, dia tak jadi apa. So, merah tukar biru. Kalau biru tukar merah, dia asid. Okay, tapi dia tidak bertindak balas dengan logam. Okay, tidak bertindak balas dengan logam. So, dia tak menghasilkan apa-apa gas lah. Kalau asid, dia akan berbuih-buih keluar gas.
Okey. Sekarang kita nak tengok peranan air untuk menunjukkan sifat-sifat asid dan alkali. Okay. Kenapa nak kena ada air? Air ni baru boleh menyebabkan asid tu, kita boleh detect asid tu ke tak. Kalau benda tu kering, pergi sentuh dia, dia tak boleh detect. Okey, so kita kena ada air untuk kita boleh detect, boleh kesan. Asid dan alkali hanya boleh menunjukkan sifatnya dengan kehadiran air. So, kadang-kadang benda kita beli dia kering, dia tak berfungsi. Kita kena bancuh dia, baru dia berfungsi. Ya, maksud dia, nak rasa asid tak asid, kena ada air lah. Okey, ini contoh dia. Katalah kita ada satu benda kat sini, kita tak tahu kat sini. Ini mungkin berasid atau beralkali. So, kita nak test, kita boleh litmus biru. So, kita tengok litmus biru ni tak jadi apa. Walaupun kita ada, let's say kita dah confirm benda ni asid ni. Tapi kenapa tak jadi apa? Sebab tak ada air. So, air ni yang akan menyebabkan dia boleh dikesan. So, dia akan berubah tak berubah, kena ada air. So, apa kita kena buat? Kita kena basahkan sikit lah kertas litmus ni. Kita basahkan asid etonik di dalam air. So, kita basahkan sikit lah, bagi lembab sikit. Kita letak kat sini, kita tengok dia tukar colour. So, bila tukar colour, kita tahu. Biru tukar bagi merah, benda ni berasid. Okay, so peranan air adalah untuk mengesan kehadiran asid atau alkali dalam satu bahan. Okey, alkali pun sama juga. Okey, kalau benda ni kering, kita confirm benda ni alkali, tapi kita tak boleh buktikan. So, kita nak buktikan macam mana? Benda ni kita kena bagi basah sikit. Okey, bubuhlah apa, air rendam pun terus pun boleh. Kita atau kita lembapkan dia, jurui sikit air kat dia. Lepas tu baru kita pergi letak dekat benda tadi. So, bila letak dekat benda tadi, nampak dia tukar jadi biru. So, dari merah tukar jadi biru means benda ni beralkali. So, itu peranan air dalam menentukan suatu bahan itu berasid ataupun beralkali. Okey, bahan berasid dan bahan beralkali. Apa-apa bahan yang mengandungi asid kat dalam dia, kita kata bahan tu berasid lah. Okey. Bahan beralkali pula ada alkali lah kat dalam dia. So, ada alkali kat dalam dia. So, bahan tu kita kata beralkali. Ada tak bahan yang ada dua-dua? Asid pun ada, alkali pun ada. Ada juga ah. Okey, macam dalam buah ni sebenarnya, kalau makan kat luar ni masam, tapi awak pergi gigit biji dia pahit. So, kat sini alkali. Kat sini asid. So, ni dia neutralize each other lah. Okey. Bagai-bagai bahan di dapur boleh dikelaskan sebagai bahan berasid dan bahan beralkali. Okey, yang ini sebagai contoh. Kat rumah kita ada apple, ada kopi. Kopi ada berasid. So, sometimes orang kata bangun pagi-pagi jangan minum kopi, nanti sakit perut. Sebab perut kita tengah kosong, kita minum kopi, terus berasid. Okey, kita kena makan benda lain dulu. Okey, tapi serbuk penaik pula, kita nak buat kek ke, baking soda, dia beralkali. Okey, so semua tu ada fungsi dia. Okey, contoh-contoh kat sini. Bahan berasid dan bahan alkali. Macam mana kita nak tahu satu bahan tu berasid atau beralkali? So, sifat bahan yang berbeza dapat ditentukan dengan menggunakan penunjuk yang sesuai. So, kita ada 2-3 jenis penunjuk lah. Maksud dia, awak jumpa satu benda, cecair, awak nak tahu benda tu berasid ke tak, awak nak guna benda apa, nak check dia. Selain pada kertas litmus yang kita tengok awal tadi. So, dia ada penunjuk. Penunjuk ni ialah sejenis pewarna atau beberapa jenis pewarna yang boleh berubah. Okey, kalau dia kena asid, dia tukar jadi kelas lain. Kalau dia kena alkali, dia tukar jadi kelas lain. So, kita tahulah ini beralkali ke atau berasid ataupun neutral. Neutral ni maksud dia berasid pun tak, beralkali pun tak. Okey, jadual ni pun sama. Jadual 6.3, boleh tengok balik kat buku teks. Perubahan warna pada penunjuk berbeza. Okey, yang 1, 2, 3 ni tak berapa glamour. Yang glamour 2 ni. Ni, yang ni. Okey. Phenolphthalein, penunjuk semester, metil jingga, kertas litmus biru, kertas litmus merah. Okey, dua ni ada kat makmal, nanti awak dah datang, kita buat eksperimen. Okey, phenolphthalein ni, apa ke jadi? Dia asal dia pun memang tak ada warna. So, kalau dia kena ada asid pun, dia tak berwarna. Kalau kena alkali, baru dia tukar jadi pink. Okey, so sebab tu kita jarang guna lah. Okey, sebab kadang-kadang kita tak tahu ni tengah neutral ke, tengah ada asid. Okey, penunjuk semester, asal dia hijau kalau kita tak buat apa. So, kalau dia jadi merah je, asid, alkali je biru. Ni memang geng dia lah, senang nak ingat kalau alkali selalu kalau biru. Asid selalu
colour merah. Methyl ginger, okey, dia asal colour kuning. So kalau awak celup, test bahan-bahan resid, dia akan tukar jadi merah. Test bahan-bahan alkali, dia tukar jadi kuning. Okey, kertas litmus merah dengan biru ni pun kita dah tunjuk tadi. Merah berasid, biru beralkali. Okay, maksud dia, kalau awak ambil bahan tu berasid, tapi awak pergi test dengan kertas merah, dia tak tukar colour lah. Sebab merah ni memang berasid. Sama juga, awak ambil bahan alkali, awak pergi test dengan kertas biru, dia tak tukar colour, dia still biru juga. Maksud dia, memang benda tu beralkali. Kalau dia tukar jadi merah, maksud dia awak test dia dengan asid, bukan test dengan alkali. Okay, so ini soalan-soalan popular lah. Okay, ini contoh struktur kimia. Ni tunggu awak belajar form 5 nanti, awak akan belajar kimia. Ini struktur asid, struktur alkali dalam dia kalau kita boleh tengok molekul-molekul dia. Okay, satu lagi kita nak sebut tadi, penunjuk semester. Okay, penunjuk semester ni dia satu kertas. Okay, macam selotip. Awak ambil, awak celup. Celup lah, celup dalam mana-mana. Awak celup, pasal awak tengok dia colour apa. Setelah banding kat sini. Okey, katalah kita celup-celup, nampak colour dia merah-merah macam ni. So, kita tengok yang mana paling dekat. Okey, dekat dengan yang ni. Maksud dia, dia asid dan keasidan dia dua. Maksud dia tinggi juga. Kalau celup, keluar colour purple. So, awak check kat mana paling dekat. Yang ni. Maksud dia beralkali sebab dia lebih daripada 7. Itu keasidan dia kuat juga. Kealkalian dia kuat jugalah sebab dia 12. Okey, tu penunjuk alam semester. Penunjuk alam semester pula, penunjuk semester. Okey, ni contoh asid alkali, beberapa jenis asid lah. Okay, ni pun sama macam tadi. Nanti ada kat makmal tadi kita tunjuk. Ni kertas tadi, kita celup macam kita buat urine test lah. Pergi celup, lepas tu tengok kalau kuning. Okey, yang mana paling dekat? Katalah yang ni paling dekat. So maksud dia pH 2, pH 2 ini adalah asid. So awak celup-celup dapat kalau hijau. Hijau yang mana paling dekat? Ni. Ini dia pH 8. pH 8 dia beralkali sikitlah. Okey, dekat-dekat nak neutral. Okey, sama. Yang ni kertas litmus tadi lah. Kalau awak celup dalam bahan beralkali, bahan air sabun, dia tak tukar colour. So betul. Sabun. Okey, yang ni pun. Kalau celup dia tukar jadi biru, maksud dia kita dah celup dekat bahan beralkali. Ini kekuatan tadi. Awak tengok yang colour tadi tu. Okey, neutral ni 7. Macam ayat suam lah. Ayat kosong, ayat sulin. Tak ada apa. Tak berasid, tak berkali. So, kalau semakin gelap maksud dia, semakin berakali sampai boleh menghakis. Asid pun sama. Sampai pH kosong. Ni kaya kuat gila ni. Paling kuat lah. Bos dia. Cacing pun mati lah. Dalam perut ni. Okey, so ini kena ingat lah. Semakin kecil nilai dia, semakin berasid, semakin besar nilai dia, semakin beralkali. So, rujukan dia dekat 7. Kegunaan asid dan alkali dalam kehidupan harian. So, yang ini saya tak boleh explain lah. Setiap hari boleh tengok kat rumah. So, ada sometimes kita guna asid, sometimes kita guna alkali. Okey, contoh kat sini awak tengok apa? Sabun pencuci. So, kita menggunakan cuka untuk masak. Okey, cuka kita masak. Kenapa kita pakai cuka? Nak bagi sedap ke? Nak bagi masam ke? Atau nak bagi lembut ke? Sebab dia menghakis sikit kot kan? Okey, beralkali dalam pencucian ke? So, sabun ni banyak beralkali. Kenapa? Sebab, contoh badan kita, bila kita peluh, kita keluarkan asid laktik yang menyebabkan kita krem tu. So, kita mandi, kita kena guna sabun beralkali lah. So, dia neutralize balik. Dia buang balik asid-asid tu. Okey, so badan kita akan jadi neutral balik lah. Okey, so sama juga kegunaan benda-benda ni. Okey, pencuci pakaian ni dia beralkali sebab badan kita lekat peluh dekat pakaian tu, so dia akan neutralize balik benda tu. Dalam sektor pertanian, beberapa industri pembuatan, so ada juga kita guna asid. Contohnya untuk nak cuci-cuci peralatan-peralatan hospital apa semua tu, so kita nak clear kuman-kuman apa semua berasid ni sebab dia boleh menghakis. Alkali pun sama. Okey, baja pun macam tu. Ada setengah tanah tu dia berasid. Ada setengah tanah tu beralkali. So, kita kena pilih baja yang betul lah. Kita nak neutralize. So, kita nak bagi balance balik. Okay, kandungan-kandungan nutrien dalam baja tu. Dalam tanah tu.
Yang ni dalam makanan, kalau perasan, okey, asid tartarik, siapa suka minuman ringan kan, dah ada asid lalu. Okey, then kita ada asid karbonik, minuman berkarbonat, ada minum yang coke apa semua ni, kan, so dia buih-buih tu sebab dia dah interact lah, so berasid lah, so sometimes kita sakit perut. Asid sulfurik dalam bateri kita, okey, ni bateri kita zaman dulu lah, bateri kita zaman sekarang semua dah pakai sel kering lah, so kita tak dulu, kita kena refill kat sini, asid sulfurik. So, bateri ni boleh hidup. Sama juga, okey, nak buat jeruk. Jeruk ni, dalam dia, bahasa kita, kita panggil cuka lah. Okey, dia berasid sebab tu jeruk masam. Alkali, apa guna dia? Okey, paling dekat dengan kita, sabun lah. Okey, tak kisahlah apa-apa sabun awak pakai tu. Semuanya beralkali. Kalau tak percaya, pergi rasa. Okey, sabun mandi, sabun basuh, amonia. Okey, amonia ni baja lah. Okey, baca. Magnesium hidroksil, pil. Okey, dan deterjen. Deterjen ni bahan pencuci lah. Okey, ni. Pencuci pinggan ke, pencuci baju lah. So, kita nak buang asid-asid kat situ, kita guna alkali. So, next class kita akan masuk 6.2, penetralan. So, untuk 6.1, apa yang kita belajar semua ni. So, tolong tengok balik dekat buku modul yang awak beli tu. Okey, apa boleh buat. Soalan-soalan, jawapan semua ada dekat buku teks dan ada dekat video ni. Okey, terima kasih. Jumpa lagi insya-Allah.